Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'di hadza tafarruqan ma'suman. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq, kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba. Qila man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala al-jannah wa man asani faqad aba, atau kama qala. Yang kita hormati Tuan Haji Ismail bin Razali, pengurusi jawatan kuasa pengurusan Masjid Darussalam beserta dengan seluruh ahli jawatan kuasa pengurusan masjid yang saya muliakan, barisan para imam serta petugas-petugas masjid, seterusnya tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat rahimakumullah. Pertama dan selamanya kita merafakkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala di atas pelbagai nikmat yang telah sedang dan akan kita perolehi daripada Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam ke atas junjungan besar kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda dan juga para sahabat. InsyaAllah kita teruskan lagi perkongsian kita seputar tajuk 40 nasihat terbaik penyubur iman, yang mudah-mudahan terus dapat kita jadikan panduan, peringatan dan motivasi dalam langkah kita, dalam usaha kita untuk menyuburkan iman yang ada di dada-dada kita, iman yang ada di dalam hati kita, yang mudah-mudahan dapat menjadi penjana kepada amal-amal soleh ataupun amal-amal ibadah di dalam kehidupan kita, yang mana kita amat mengharapkan amal-amal soleh tersebut, amal-amal ibadah tersebut dapat kita jadikan bekalan ataupun saham untuk kehidupan selepas kehidupan kita di dunia ini. Udah terang lagi bersuduh, udah terang lagi bersuluh berkali-kali dah saya memberitahu, dan bahkan penceramah lain memberitahu, mengingatkan kita bahawa kehidupan di dunia adalah bukan sekadar sementara, tetapi amat pendek waktunya. Pejam celik kita bukan sekadar sudah dewasa, tetapi sebahagian daripada kita, termasuk saya sendiri, sudah meniti usia senja. Dan kita bermuhasabah diri sesuai dengan apa yang disabdakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada dua golongan. Yang pertama, orang yang bijak, yaitu orang yang dalam kehidupan ini dia sentiasa bermuhasabah diri, kemudian mempersiapkan bekalan untuk kehidupan selepas daripada kematian. Itu golongan yang bijak ataupun yang cerdas akalnya. Manakala yang disebut sebagai golongan yang bodoh, yang lemah akalnya pula adalah mereka yang di dalam kehidupan ini 24/7, 24 jam 7 hari seminggu mereka menuruti hawa nafsu. Dan mereka bukan sekadar menuruti hawa nafsu mereka, tetapi mereka juga memasang angan-angan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ulama menyebut angan-angan yang dimaksudkan di sini adalah mereka berangan-angan untuk memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan seterusnya angan-angan kedua mereka berangan-angan mudah-mudahan mereka sempat untuk bertaubat. Dan pembicaraan kita di minggu-minggu yang lalu masih seputar zikir, arti pembersih hati. Dengan hati yang bersih, hati yang sehat, hati yang subur,
kita andalkan untuk menjana amal-amal soleh, amal-amal ibadah di dalam kehidupan kita. Baik, insya-Allah kita akan melihat apakah bentuk, apakah contoh zikir-zikir yang boleh kita pelajari, yang boleh kita pahami dan terus kita beramal dengannya. Sebelum daripada itu, saya sekadar nak mengulangi satu perkara yang tuan-tuan dah tahu gila-gila, iaitu terkait dengan ibadah di dalam Islam. Mudah-mudahan ini terus memotivasi kita, especially yang umur 50 ke atas. 5 series kata orang gini tu. Ibadah di dalam Islam, tuan-tuan dah tahu ada 3. Satu, modalnya besar, perlaksanaannya susah. Modalnya besar, perlaksanaannya susah. Yang kedua, modalnya kecil tetapi pelaksanaannya susah. Yang ketiga tu yang akan kita bicarakan, yang kita tuntaskan, yang kalau boleh jangan sekali-sekali kita miss ataupun kita mencuaikannya, yaitu ibadah yang modalnya kecil, pelaksanaannya mudah dan fadilatnya begitu besar. Termasuk zikrullah ataupun kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mudah-mudahan dengan usaha kecil kita ini, usaha sedikit kita ini dapat cover nok dolok-dolok si kita pula. Umur kita awal baligh, awal usia baligh kita sebutlah umur 15 sampai ke 25. Si juga kita beramal. 25 sampai 45 si juga kita beramal. Neki umur kita ke 50. Beramal pun rungak-rungak kata orang, tebik-tebik, cacat amalan kita. Jadi bila usia kita 5 series tu, sepatutnya kita dah nekan, kita gear 5 kata kita. Saya dah lagi gear 1, gear 2. Macam mana kita all out dalam kita melakukan amal-amal soleh ataupun amal-amal ibadah. Namun seperti yang kita sedia maklum, apabila sebagian kita berada di usia senja tu, kita lemah. Apa maksud kita lemah? Kita tu terdiri daripada 3 unsur. Fizikal kita, mental kita, spiritual kita. Jasadi, akli dan ruhi kita lemah bila dah berumur. Sebab biarlah dalam membicarakan orang muda tu, usia muda tu, Al-Imam Al-Ghazali pernah madah, usia muda berada di antara 2 kelemahan. Usia muda berada di antara 2 kelemahan. Kelemahan yang pertama, kelemahan waktu kita baby dan kanak-kanak. Waktu kita baby, waktu kita kanak-kanak memang kita si kuat, kita lemah. Tapi bila kita menginjak remaja, menginjak belia, ketika 3 kekuatan yang kita miliki, physical, mental dan spiritual, sepatutnya dalam usia sebegitu kita all out dalam mempersiapkan bekalan untuk kehidupan di akhirat. Tetapi oleh kerana al-maklum, biasanya 2 perkara yang menggoda kita ketika itu, yaitu syaitan iblis dan juga hawa nafsu kita, sehingga kita lalai, cuai, sehingga kita tidak fokus dengan tugas kita, yaitu mempersiapkan bekalan yang sepatutnya. Tetapi apabila kita melangkau usia 50 dan ke atas, maka kita kembali kepada keadaan lemah, yaitu lemah ataupun dhaif di usia tua kita. Dhaif di usia tua kita. Imam Al-Ghazali menyebut golongan muda tu berkedudukan di antara 2 kelemahan. Lemah ketika baby, lemah ketika kanak-kanak, dan juga lemah ketika kita di usia senja. Tapi Allah Subhanahu wa taala kasih dengan kita, dengan rahmatnya. Nya tahu bila di antara kita lemah fizikal, lemah mental, lemah spiritual, jasadi, akli dan ruhi lemah, nya mempersiapkan untuk kita amalan, package amalan tertentu yang bukan sekadar amalan yang mudah, tetapi memiliki fadilat dan keutamaan yang begitu besar, yang mudah-mudahan
dapat kita embak di 3 fasa lagi kehidupan selepas kehidupan kita di dunia tu. Selepas kehidupan kita di dunia tu, saya ulangi, ada 3 fasa lagi yang akan kita lalui. Fasa yang pertama selepas kematian, iaitu di alam barzakh. Dah selalu gila saya bercerita tentang alam barzakh. Fasa pertama selepas kematian adalah alam barzakh, di mana orang hidup si berpeluang untuk masuk ke alam barzakh, orang yang mati si berpeluang untuk keluar daripada alam barzakh. Barzakh itu adalah benteng ataupun dinding yang kokoh. Itu alam yang pertama selepas kita meninggal dunia. Yang kedua, selepas daripada ditiup sangkakala yang pertama, kiamat berlaku, sangkakala kedua, maka kita dibangkitkan daripada kubur dan kita dihimpunkan di padang mahsyar di akhirat kelak. Maka itu fasa kedua. Kita di padang mahsyar. Kita diadili oleh mahkamah Rabbul Jalil. Kita dihisap, kita dihitung. Kita diminta pertanggungjawaban atas apa yang telah kita lakukan sewaktu kita hidup di dunia ini. Itu fasa kedua. Dan fasa ketiga, sama ada ke syurga, na'udzubillah, ataupun dicampakkan ke dalam neraka. Itulah final destination. Kalau kita dimasukkan ke dalam syurga, alhamdulillah, si ada cerita lain lagi, kita akan bahagia selama-lamanya. Namun apabila sebahagian manusia dicampakkan ke dalam neraka ataupun dimasukkan ke dalam neraka, maka kita sebagai orang beriman meyakini apakah nasib yang akan dialami oleh mereka yang dimasukkan ke dalam neraka. Namun ada beberapa amal-amal tertentu yang boleh meringankan azab seseorang itu apabila walaupun jadi masukkan ke dalam neraka. Kelak akan kita bicarakan. Kita nak fokus dengan zikir. Iaitu pembersih hati. Dengan hati yang bersih, dengan hati yang sehat, akan mampu untuk menjana amal-amal soleh di dalam kehidupan kita. Baik, kita lihat sikit. Baik. Kita pergi kepada bentuk-bentuk zikir. Ini sekadar nak mengulangi, tuan-tuan, puan-puan, saya percaya semua dah tahu, sekadar nak mengulangi. Tetapi kadang-kadang yang namanya manusia tu kadang-kadang ingat, kadang-kadangnya lupa. Ingat pula, kadang-kadangnya mula, kadang-kadangnya si mula. Nya ingat, waktu duha tu nya ingat waktu duha, tapi si pastinya mula. Bila nya nanggat tong hari Jumaat, tong sedekah, tong nya ingat, tapi si semestinya nya menyumbang. Kadang-kadang lupa, kadang-kadang buat lupa. Baik. Bentuk-bentuk zikir dituliskan di sini, disusunkan di sini. Bentuk-bentuk zikir itu banyak. Bentuk-bentuk zikir itu mungkin dalam bentuk bacaan ataupun ucapan-ucapan tertentu. Ucapan tertentu. Tetapi kita kena perlu faham hakikat sebenar. Kita kena faham hakikat sebenar zikrullah ataupun zikir. Kadang-kadang kita nyebut zikir, tapi si cun zikir kita. Sebab apa? Minda dan hati kita si berhubung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang kita berkati dengan kawan-kawan kita nak. Bila perempuan menimpa stik, layap jak kawan kita nangga. Pokok istighfar. Dalam kita juga istighfar, kita pun tetap. Maknanya tadi kita sedar connect. Kita lebih kepada mengajuk ataupun berguru kata kita. Hakikat zikir yang dikehendaki oleh Islam adalah dua. Yang pertamanya mesti ada connect langsung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, melahirkan keinsafan dalam diri kita. Contohnya macam kita beristighfar, bila istighfar kita minta dan mohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan yang kedua menimbulkan keinsafan dalam diri kita, dua benda. Yang pertama, kita adalah sang pendosa. Yang kedua, mudah-mudahan Allah mengampunkan dosa kita. Itu sepatutnya zikir ataupun istighfar. Kadang-kadang kita berzikir, tetapi zikir kita itu tidak menepati kehendak syarak, yaitu zikir yang tidak menghubungkan hati dan minda kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Seperti disebut di sini, zikir di antara bentuk-bentuknya adalah bacaan-bacaan tertentu. Kalau kita akan melihat apa bentuk-bentuk bacaannya. Yang kedua, tilawatul Quran, membaca Al-Quran.
Membaca Al-Quran pun disebut sebagai zikir. Kelak kita akan perincikan. Seterusnya disebut di sini solat. Mendirikan sembahyang pun disebut sebagai zikir. Kedak ni menjadi zikir. Sepatutnya solat itu zikir. Sepatutnya apabila kita mendirikan solat, kita connect juga dengan Allah Subhanahu Wa Taala, bukan sebaliknya. Termasuk saya pun dah kadang-kadang, berapa rakaat dah tu tik? Berapa rakaat dah tu tik? Maknanya dek, kita fokus dengan solat kita. Asyik baik kita berimam, berjemaah. Duduk tahiyat akhir imam, tahulah kita dah 4 rakaat. Munsi kita seorang-seorang dah 3 ke 4. Itu kadang-kadang sampai 5 rakaat, paling dahsyat terlajak sampai 6 rakaat kerana lupa. Kena fokus. Baik. Kemudian yang seterusnya, zikir juga adalah dalam bentuk kita berdoa, kita memohon, kita meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pokoknya pada hakikatnya di sini disebutkan semua amal soleh atau amal ibadah yang dilakukan adalah zikir. Tanda kita ataupun upaya kita untuk mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Duduknya tuan-tuan di dalam majlis ilmu ini pun salah satu zikir. Kita mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Kita datang ke masjid, ke surau, zikir. Kita menziarahi rakan taulan, saudara mara pun zikir. Kita makan pun zikir. Kita tidur pun zikir. Kenapa? Kerana kita ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Kita pergi kepada bentuk zikir yang pertama, bacaan-bacaan tertentu. Itu selalu gila kita tahu. Di antara bacaan-bacaan yang dinilai, yang disebut sebagai zikir, yang paling utama kita selalu gila baca dalam malam Jumaat, afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Dah tahu gila kita. Seutama-utama zikir, kata baginda Nabi Muhammad SAW, ketahuilah bahawa itu adalah kita mengucap la ilaha illallah. Kemudian istighfar, selawat, tasbih, tahmid, takbir, dan banyak lagi ucapan-ucapan, bacaan-bacaan yang boleh kita lazimi dalam kehidupan kita, boleh dinilai sebagai zikir. Baik. Okey. Saya ulangi, bacaan-bacaannya mungkin tahlil, istighfar, selawat, tasbih, tahmid, takbir, dan lain-lain lagi. Di situ ada juga bacaan-bacaan tertentu menurut masa dan jumlah. Ada zikir-zikir, ada bacaan-bacaan tertentu yang ada masa dan ada jumlah-jumlah tertentu yang dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Baik. Perlu kita ingat bahawa zikir ini telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada sebagian zikirnya ada masa tertentu dan ada jumlah yang tertentu. Baik. Kemudian disebut di sini sama ada di siang hari, di malam hari, di waktu pagi, di waktu petang, di waktu malam, sebelum tidur, ketika terjaga dari tidur. Ketika terjaga dari tidur, tok bukan bangun tidur tok. Contoh terjaga dari tidur, kita plan tadi nak tidur sampai ke subuh. Pukul 4.30 ataupun sebelum subuh. Tetapi pukul 2, pukul 3 pagi kita dah terbangun. Itu terjaga ketika tidur. Ada zikir-zikir tertentu. Zikir bangun tidur lain, zikir terjaga dari tidur lain. Baik. Kemudian ketika bangun tidur dan lain-lain. Baik. Itu bentuk-bentuk keadaan zikir yang perlu kita ketahui. Saya ulangi sekali lagi. Di situ ada juga bacaan-bacaan tertentu menurut masa dan jumlah. Sama ada di siang hari, di malam hari, di waktu pagi, di waktu petang, di waktu malam, sebelum tidur, ketika terjaga dari tidur, ketika bangun dari tidur, dan lain-lain. Ada ucapan-ucapan ataupun bacaan-bacaan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita melafazkannya, mengucapkannya, dan dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Seterusnya kita pergi kepada kaifiat. Kaifiat ataupun cara-cara kita nak berzikir. Kaifiat ataupun cara-cara kita nak berzikir. Disebutkan di sini cara kita berzikirnya ada 2. Yang pertama lewat lisan. Kita menggerakkan lisan kita.
dengan membaca bacaan tertentu, dengan melafaz lafaz tertentu melalui lisan. Paling cik pun kita pada adik apa? La ilaha illallah, maknanya lisan kita bergerak. Astaghfirullah dan lain-lain lagi. Pertama, kaifiat ataupun kaedah pertama, cara pertama kita berzikir melalui lisan ataupun lidah kita. Itu yang pertama. Yang kedua, hati kita. Bukan sekadar lidah kita, lisan kita yang berzikir, tetapi zikir itu boleh lewat hati kita. Mungkin mulut kita sih bergerak, tapi hati kita connect dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu sebenarnya lebih mantap lagi. Jangan mulut bergerak, hati sih connect dengan Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang mulut kita bergerak, mata melilau. Kadang-kadang mata melilau. Tapi bila hati terus connect dengan Allah Subhanahu wa taala, itulah zikir yang terbaik. Dalam satu hadis qudsi, Allah Subhanahu wa taala berfirman yang bermaksud, aku selalu mengikuti sangkaan hambaku terhadap diriku, dan aku selalu menyertainya ketika ia berzikir kepadaku. Macam ni sangkaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita bersangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah bersangka baik kepada kita, dan Allah akan bersama kita setiap kali kita berzikir. Sama ada lisan kita ataupun hati kita, baik disebutkan sini. Dalam hadis qudsi yang lain, Allah Subhanahu wa taala firman yang bermaksud, aku selalu mengikuti sangkaan hambaku terhadap diriku, dan aku selalu menyertainya ketika ia berzikir kepadaku. Jika dia berzikir dalam hati pribadinya sendirian, aku pun akan berzikir padanya dalam diriku. Lebih kurang sama aja. Saya ulangi sekali lagi. Aku selalu mengikuti sangkaan hambaku terhadap diriku, dan aku selalu menyertainya ketika ia berzikir kepadaku. Jika dia berzikir dalam hati pribadinya, dalam hatinya berzikir dengan hati, aku pun akan berzikir kepadanya, aku akan mengingatinya dalam diriku. Maknanya mun kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dalam hati kita, Allah pun akan ingat kepada kita. Setiap kali kita mengingati Allah, setiap kali itu juga kita akan mendapat ganjaran pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Secara umum, zikir boleh dilakukan di mana-mana sahaja, pada bila-bila masa dan di dalam keadaan apapun. Dalam keadaan apapun, sama suci ataupun tidak suci. Maknanya bila-bila masa kita boleh zikir. Bila-bila masa, di mana sahaja, bahkan di dalam jamban pun kita boleh zikir. Tetapi bukan mulutlah, hati. Connect dengan Allah Subhanahu wa taala. Apa maksudnya kita berzikir dengan Allah Subhanahu wa taala di dalam jamban? Kan kini tu macam-macam. Ada cerita kawan lah. Cerita jahit sikit ceritanya. Cerita orang berolah. Mbaknya handphone dalam jamban. Cerita orang dah berumah tangga lah. Pakainya reply message dengan faham-fahamnya lah. Tapi apabila hatinya ada connect dengan Allah Subhanahu wa taala, dalam jamban pun yang menjaga dirinya pun. Kini tu handphone faham-faham. Minat macam. Ingat tahun lepas, almost hampir semua handphone kita kena serang oleh video-video porno. Sampai ngerapak bini saya. Apa banyak gila tu. Ya, dalam hati saya, handphone kami pun kena serang juga. Ya, mun kita hati kita saya dah connect dengan Allah Subhanahu wa taala, kita malu nangga depan bini kita, malu nangga depan orang lain, mbak dalam jamban. Tetapi apabila dalam jamban hati kita connect dengan Allah Subhanahu wa taala, kita si akan nangga barangnya. Saya ulang sekali lagi. Secara umum, zikir boleh dilakukan di mana-mana sahaja, pada bila-bila masa dan dalam keadaan apapun, suci ataupun tidak suci. Dalam kita suci, kita boleh berzikir. Dalam keadaan kita berhadas pun kita masih boleh berzikir, tapi bukan di mulut kita, tetapi di hati kita. Seterusnya dinyatakan di sini, ulama menyebut sesungguhnya orang-orang mukmin yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, yang ingin memperoleh kesempurnaan imannya, tidak akan mempermudahkan dan melengah-lengahkan untuk berzikir,
tiada mahu lalai dan dilalaikan oleh sesuatu dari berzikir. Kerana lalai dan lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah lantaran jiwa yang telah dipengaruhi oleh syaitan ataupun hawa nafsu. Kalau yang betul-betul beriman, betul mukmin. Apa maksudnya beriman ataupun mukmin? Nya percaya bahawa kehidupan di dunia itu adalah sementara dan kehidupan yang kekal abadi adalah di akhirat, dan di akhirat nanti sama ada bahagia ataupun sengsara. Itu yang akan dialami oleh sebahagian manusia, depend on amalannya di dunia itu. Kerja buat yang dilakukannya di dunia itu yang akan menentukan nasibnya di akhirat nanti. Dan nya beriman juga bukan sekadarnya beriman bahawa kehidupan di dunia itu sekejap, ada balasan di akhirat kelak, dan nya beriman benar-benar mati anytime. Mati ya anytime. Bila nya ingat dalam hatinya mati ya anytime, mati ya bila-bila masa, insya-Allah nya akan tawaduk, nya akan menjadi orang yang sombong. Sebab ada sebagian daripada kita yang jadi sombong, kenapa? Nya lupa. Nya fikir nya boleh hidup 90 tahun, 100 tahun. Nya lupa bahawanya anytime boleh dipanggil pulang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ketika ya cik tahu sama adanya sempat prepare ataupun si kalau nya bersedia, alhamdulillah. Kalau nya si bersedia, faham jaklah. Jangan di akhirat kelak ataupun di alam kubur kita di dunia tu kita mengharap ihsan orang. Kita mengharap belas ihsan orang di dunia tu, di alam kubur pun kita mengharap belas ihsan orang. Minta anak bini kita berdoa untuk kita, ngirim pahala bacaan, ngirim pahala sedekah. Sewaktu di dunia tu kita mengaku mukmin, mengaku beriman, tapi kita cuai, kita lalai, kita leka. Termasuk yang bercakap tu lah. Alhamdulillah, bila kita sama-sama berjemaah dalam kehidupan di dunia tu, kita selalu berjumpa, sama ada di masjid ataupun di kendur kendara, di pasar, di mana-mana, kita saling mengingati. Alhamdulillah. Jadi saya ulangi, sesungguhnya orang-orang mukmin yang benar-benar beriman kepada Allah SWT, yang ingin memperoleh kesempurnaan imannya, tidak akan mempermudahkan dan meringankan untuk berzikir. Saya ulangi, bukan PMX tu saya saya ulangi. Kita sewaktu awal usia balik kita sepatutnya beramal ibadah, sepatutnya pahala dan dosa kita sudah dikira oleh malaikat, tetapi sebagian daripada kita cuai dan lalai. Kita mungkin sebagian daripada kita bukan sekadar yang sunat, yang wajib pun kita simulah barangkali. Pengalaman saya bergaul dengan sebagian orang, solat yang paling utama punya simulah. Yang paling utama solat punya simulah. Puasa kadang mula kadang si. Mun zaman kami orang bujang-bujang dulu, mula-mula dulu. Sembahyang Jumaat enggak full. Nak 5 waktu ya. Bukannya payah sikit, payah banyak, especially subuh. Kadang-kadang alasan yang si logik, kena si sembahyang subuh, si apal kunut nyuruh si sembahyang subuh. Pada ajak malas nak buka biji mata. Saya ulang sekali lagi ya. Sesungguhnya orang-orang mukmin yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang ingin memperoleh kesempurnaan imannya, tidak akan mempermudahkan dan melingan-lingankan untuk berzikir. Tiada mahu lalai dan dilalaikan oleh sesuatu dari berzikir. Kerana lalai dan lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah lantaran jiwa yang telah dipengaruhi oleh syaitan dan hawa nafsu. Oleh itu, pelajarilah zikir dan amalkan. Mudah-mudahan kita dimasukkan ke dalam golongan orang-orang yang banyak berzikir serta berjaya hidup di dunia dan di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Saya ulangi, zikir termasuk ibadah nombor 3, modalnya kecil, perlaksanaannya senang, fadilatnya begitu besar. Kita dah selamat tu akaun kita si semari nadai aja. Mun dapat di tangga kita pun dapat muhasabah. Kita dapat calculate diri macam ni.
akaun amal-amal soleh kita. Jadi bila Allah beri jalan dengan kita melaksanakan ibadah nombor 3, modalnya kecil, pelaksanaannya mudah, fadilatnya besar, jangan kita mencuaikannya, jangan kita melalaikannya. Kita pergi kepada yang seterusnya. Seperti yang saya katakan tadi, apabila kita bercerita tentang zikir, ada perkataan-perkataan, ada ucapan-ucapan yang dinilai, yang disebut sebagai zikir. Yang paling utama, tidak lain dan tidak bukan, adalah ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ataupun kita menyebut sebagai tahlil. Disebutkan di sini dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, baginda Rasulullah SAW bersabda, iman itu ada 70 cabang lebih atau 60 cabang lebih. Yang paling utama yaitu perkataan ucapan la ilaha illallah, yang paling ringan yakni menyingkirkan gangguan ataupun halangan dari jalan, dan malu itu termasuk sebahagian daripada iman. Clear disebutkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW bahawa iman tu sama ada 60 ataupun 70 cabang. 60 ataupun 70 cabang. Yang paling utama adalah mengucapkan la ilaha illallah. Itu yang paling utama. Yang paling lemah adalah kita menyingkirkan, sama ada kotoran kah, sampah yang mungkin bukan kotoran, tetapi kita tidak selesa memandangnya. Contohnya kan kadang-kadang ada yang minum terlupa cuainya nak buang kotak air teh bunga, kata kita nak terangga, cik sedap atau kita memandang, kita menyingkirkan, itu pun dikira sebagai iman juga. Kita mendapat ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Paling besar iman adalah kita mengucap la ilaha illallah, paling kecil kita menyingkir sama ada kotoran ataupun benda-benda yang bahaya, ataupun benda-benda yang kita tidak selesa mata memandang. Baik. Seterusnya yang sama juga dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bahwa baginda Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud, demi yang diriku di tangannya, jika sekiranya segala langit dan bumi dan siapa yang ada padanya dan apa yang ada di antara keduanya dan apa-apa yang di bawahnya diletakkan di sebelah bahagian timbangan, dan kalimah la ilaha illallah di sebelah yang lain, maka kalimah timbangan di kalimah la ilaha illallah itulah yang lebih berat. Kalimah la ilaha illallah di sebelah timbangan, dan dunia dan segala isinya di sebelah timbangan. Kalau ditimbang, ternyata kalimah la ilaha illallah lebih berat. Paling si pun kita madah, kalau kita memiliki semua yang ada di dunia tu, semua yang ada di dunia tu menjadi milik kita, namun tanpa kalimah la ilaha illallah, kita tidak akan sama sekali berpeluang untuk masuk syurga. Tetapi apabila kita memiliki kalimah la ilaha illallah, maknanya kita bersyahadah, kita mengakui ketuhanan Allah Subhanahu wa taala dengan kita melafaz dua kalimah syahadah. Walaupun di dunia tu kita tidak memiliki apa-apa, miskin segala-galanya, peluang untuk kita masuk syurga masih ada. Masih ada. Kita lihat lagi ya, apa fadilat-fadilatnya. Baik. Di mana sahaja dan pada bila-bila masa hendaklah kita sentiasa melazimi membaca atau melafazkan zikir la ilaha illallah sebanyak mungkin, kerana berbagai kelebihan dan keutamaannya. Kita cuba semampu mungkin untuk ingat dan kita melafazkan, melazimkan diri untuk mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Seperti yang saya katakan di awal tadi, nya boleh dipola di mana-mana, bila-bila masa, di mana dan bila-bila masa, dan seterusnya dalam apa keadaan sekalipun. Walaupun kita dalam keadaan berjunub, masih boleh kita berzikir melafaz la ilaha illallah. Baik. Di antara kelebihan ataupun fadilatnya disebutkan di sini, kita kena ambil betul-betul lah. Pada hari kiamat kelak,
orang yang paling beruntung mendapat syafaatku, kata baginda Nabi Muhammad SAW, ialah orang yang paling banyak membaca kalimah la ilaha illallah dengan hati dan jiwanya, yaitu dengan hati yang ikhlas. Dengar. Si adanya madah banyak, paling banyak tahajud, paling banyak bersedekah, paling banyak itu ini. Tapi siapa yang paling banyak mengucap, melazimkan diri untuk melafaz la ilaha illallah, nya akan mendapat syafaat daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu saya katakan, jangan kita malas, jangan kita cuai, jangan kita lalai untuk kita beramal dengan ibadah nombor 3 tadi. Modalnya kecil, pelaksanaannya mudah, fadilatnya begitu besar. Di antaranya disebut di sini adalah kita akan mendapat syafaat daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sambil tuan-tuan duduk di sini pun, sikkanlah 3 kali puji dapat la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iyalah saya galakkan Saya galakkan kalau ada tasbih lah. Kenapa bila kita ada tasbih itu? Pertama kita dapat berhitung, yang kedua bila tasbih kita sentiasa ingat. Tetapi bukanlah berarti orang yang cik tasbih asyik ingat juga. Tapi advantage-nya kita megang tasbih. Si dapat banyak, si kita la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi kalau kita dah terbiasa dengan si pakai tasbih pun on juga, si ada masalah. Baik. Seterusnya, saya ulang sekali lagi pada hari kiamat, orang yang paling beruntung mendapat syafaatku ialah orang yang paling banyak membaca kalimah la ilaha illallah dengan hatinya dan jiwanya, yaitu dengan hati yang ikhlas. Kena ikhlas. Baik. Yang seterusnya, di dalam hadis yang lain baginda Rasulullah SAW bersabda, orang yang membaca la ilaha illallah di dalam keadaan penuh keikhlasan di dalam hatinya atau iman bersama dengan sebiji bali, kami saya dapat yang hitung biji bali iman, sebesar biji bali iman kita yang ada dalam hati kita, maka ia akan dikeluarkan daripada neraka jahanam. Dan orang yang membaca kalimah ini dan di dalam hatinya terdapat keikhlasan dan iman bersama sebesar biji gandum pun saya tinggi rajua, maka ia akan dikeluarkan dari api neraka jahanam. Dan orang yang membaca dengan penuh kebaikan atau iman, maka ia akan dikeluarkan dari api neraka jahanam. Maknanya, apabila kita membacanya, melafaznya dengan penuh keimanan. Iman maksudnya tadi kita percaya, yakin bahawa yang pertama toklah kalimah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita mengucapkannya, melaziminya, dan toklah kalimah yang dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Dan apabila kita mengamalkannya dengan penuh keimanan, dengan penuh keikhlasan, kita adalah sang pendosa, kita akan dikeluarkan daripada api neraka. Sebagai penutup, sebelum kita menyambung di minggu depan, satu hadis yang saya biasa baca, kullu bani adam khata'un wa khairu khata'in at-tawwabun. Setiap anak Adam adalah sang pendosa, dan sebaik-baik mereka yang berdosa adalah mereka yang maha bertaubat. Dan di antara kita, cara kita nak membuktikan taubat kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu kita memperbanyakkan dan melazimkan untuk mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.